Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Muhammad Dihya Sahlan dalam Berita Pagi Sabah edisi Jumaat 25 September 2020. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata usaha kerajaan yang bertungkus lumus menangani pandemik COVID-19 sejak Mac lalu menjadi bukti pembelaan keselamatan dan kesihatan rakyat menjadi keutamaan Kerajaan Perikatan Nasional PN. Terbaru bagi meringankan beban golongan terkesan akibat COVID-19, Perdana Menteri mengumumkan pakej kita prihatin. Kita memikirkan nasib rakyat. Mau tidak mau, kita mencari sumber dana yang tak pernah saya buat sebelum daripada ini, malah tidak pernah dibuat oleh mana-mana kerajaan sebelum ini, menyediakan pakej rangsangan ekonomi sebanyak 290 bilion ringgit. Satu tambahan lagi 10 bilion ringgit untuk bantu semua komponen B40 dan F40, bantuan subsidi upah, bantuan khas untuk penjagaan mikro dan sebagainya. Tan Sri Muhyiddin berucap dalam majlis ramah mesra bersama masyarakat Taman Mawar di Sandakan. Dalam pada itu, beliau yang juga Presiden Bersatu mengajak pengundi memberi mandat kepada calon gabungan rakyat Sabah. Ia bagi memastikan kesinambungan kemajuan negeri ini secara keseluruhannya melalui pimpinan kerajaan negeri dan persekutuan yang sehaluan. Tan Sri Muhyiddin turut menerima kemasukan timbalan Ketua Bahagian Warisan Sekong, Muhammad Hanafiah Sahih Haji Montoy bersama 10 ketua cawangan ke dalam Bersatu. Perimanan kepada bantuan B40 bujang boleh membantu dari segi kawangan megal dahut tu esok karaja. Jadi memang senang tamat lah. Nggak senang tamat diri sebab nggak sesuai kepada masa retindo tu. Nomor lu ngayak tulun tu gemuk kepada masalah-masalah kumaraja ngamui selesai. Jadi sokong kopi aku hadi tepat kopi tindakan di Perdana Menteri nanti. Secara keseluruhan lah bagi saya yang sangat baiklah bagi membantu mereka yang anulah yang sangat-sangat memerlukan lah pada ketika ini dalam keadaan yang sangat-sangat orang bilang di dalam kita menghadapi COVID-19 ni lah. Kita tahu pakej yang lalu sudah orang sudah spend out kan. Jadi dengan pengumuman baru ini saya rasa banyak akan membantu kumpulan sasar B40. Pengumumannya sebenarnya yang terbaiklah untuk seluruh masyarakat Malaysia itu. Kerana amun kita melihat dari segi pengumumannya tidak tertakluk tadi kalau di kaum ataupun bangsa ataupun peringkat golongan dari segi pendapatan ekonomi. Kementerian Kesihatan sedang menjalankan penilaian risiko di 4 daerah di Pantai Timur Sabah sebelum menyerahkan cadangan sama ada Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD perlu dibuat selepas pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri PRU DUN Sabah ke-16. Menterinya Datuk Seri Dr. Adham Baba berkata penilaian risiko secara berterusan sedang giat dilaksanakan kerana kewujudan beberapa kluster baru di dalam komuniti khasnya di 4 daerah iaitu Lahad Datu, Tawau, Sempurna dan Kunang. Kerana dah ada kluster-kluster baru di komuniti, maknanya dalam masa terdekat kita akan buat pengumuman lah, sama ada kita perlu atau tidak. Setakat ini mencukupi dengan memperketatkan SOP-SOP. Beliau berkata demikian kepada pemberita di Majlis Perbandaran Tawau MPT sempena lawatannya ke Tawau. Menurut Dr. Adham, KKM juga akan membuat saringan ke atas kira-kira 30,000 individu di Lahad Datu dan Tawau susulan peningkatan kes baharu COVID-19 di kedua-dua daerah. Mengulas berkenaan kebimbangan ibu bapa mengenai keselamatan anak mereka di sekolah, beliau berkata perkara itu diambil perhatian dan dibincangkan dalam mesyuarat menteri-menteri khas termasuk Menteri Pendidikan. Kebimbangan ibu bapa ini dapat kita atasi dengan mencari jalan sama ada kita perlu tutup ataupun kita perlu tutup sebahagian saja, tak semua kerana pelajaran kena jalan terus Yang penting pihak sekolah perlu patuh SOP lah, dah ada garis panduan tu.
Semua proses pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Sabah ke-16 berjalan lancar dan teratur. Demikian menurut Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia SPR Dato' Abdul Ghani Saleh dalam satu sidang media khas di Kota Kinabalu. Tentang petugas pilihan raya, yang ini saya memohonlah kepada semua petugas pilihan raya, kita hendaklah petugas secara berintegriti. Be professional, tidak memihak kepada mana-mana pihak. Jadi yang ini saya mohonlah kepada semua petugas-petugas kita dalam menjaga integriti kita masing-masing. Beliau menyatakan SPR telah mengambil segala langkah pematuhan SOP bagi memastikan keselamatan para petugas dan pengundi pada Sabtu ini. Dato' Abdul Ghani meminta kerjasama daripada semua pihak terlibat agar proses pilihan raya pada Sabtu ini berjalan lancar. Para pengundi juga diminta membawa kad pengenalan masing-masing dan keluar mengundi mengikut waktu ditetapkan. Individu yang didapati memiliki duit kerakyatan tidak layak mengundi pada pilihan raya Dewan Undangan Negeri PRU Dun Sabah ke-16 esok dan secara automatik lucut hak sebagai pengundi. Demikian ditegaskan Ketua Pengarah Jabatan Pendaftaran Negara JPN Dato' Roslin Jusoh dalam sidang media khas di Kota Kinabalu. Menurut Dato' Roslin, pihak terbabit juga akan dikenakan tindakan undang-undang. Katanya sempena PRU Dun Sabah ke-16, sebanyak 6 bilik gerakan dibuka di seluruh negeri mengikut zon yang bertindak sebagai call center bagi proses pemeriksaan kesahihan kad pengenalan seseorang pengundi yang diragui. Zon terlibat ialah Kota Kinabalu, Papar, Keningau, Tawau, Sandakan dan Kota Marudu. Bilik gerakan itu juga membolehkan pihak Suruhanjaya Pilihan Raya SPR membuat semakan secara terus ke JPN Putrajaya untuk mendapat pengesahan kesahihan kad pengenalan pengundi dalam tempoh kurang daripada 2 minit. JPN akan membantu Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia dalam membuat semakan dokumen pengenalan diri pengundi-pengundi yang hadir di pusat pengundian sekiranya terdapat aduan-aduan ataupun pihak petugas mengesyaki mereka yang hadir mengundi tersebut mempunyai dokumen yang disyaki palsu ataupun mereka yang memiliki duit kerakyatan. Katanya JPN memandang serius maklumat daripada pihak polis berhubung kemungkinan terdapat kumpulan dari negara jiran yang mempunyai dua kerakyatan memasuki Sabah untuk mengundi. Dato' Roslin juga berkata tiada kompromi terhadap mereka yang didapati menggunakan kad pengenalan palsu. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menerima 10 laporan berkaitan rasuah sejak kempen pilihan raya negeri PRN Sabah bermula 12 September lepas sehingga semalam. Ketua Pesuruhjaya SPRM Dato' Sri Azam Baki berkata daripada jumlah itu satu kertas siasatan telah dibuka melibatkan dua individu yang disyaki menerima wang tunai untuk diagihkan kepada pengundi. Menurut Datuk Sri Azam, SPRM akan terus melaksanakan pemantauan melibatkan 106 pegawai di lapangan selain bekerjasama dan berkongsi maklumat dengan pihak polis. Dan kami mempunyai bilik-bilik gerakan di SPRM di KK atau Kota Kinabalu, Sandakan, Tawau, Lahadatu dan Keningau. Dan ia beroperasi 24 jam. Yang bolehlah sekiranya nak dihubungi di hotline 010-943-6002. Sementara itu, Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Sri Akril Sani Abdullah Sani berkata, secara keseluruhannya situasi keselamatan dan ketenteraman awam di Sabah adalah terkawal. Sejumlah 7,600 pegawai anggota telah pun diatur tugas untuk memastikan perjalanan sepanjang tempoh kempen dan juga semasa hari pengundian nanti akan dapat dilaksanakan dengan jayanya. Sejumlah RM521 juta ringgit diperuntuk untuk membangunkan taraf hidup pekebun kecil. Program tersebut termasuk projek tanam semula getah, prasarana asas, produktiviti getah, infrastruktur pemasaran, pengembangan dan keusahawanan kepada pekebun kecil. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Dr. Abdul Latif Ahmad berkata, bagi meningkatkan pendapatan pekebun kecil getah, RM40.7 juta turut disediakan untuk program keusahawanan.
Manakala RM28 juta khusus untuk pembangunan aktiviti ekonomi pekebun kecil. Beliau yang menghadiri program Kopi-Kopi dan Kasihi Pekebun di Ranau turut menyantuni peserta FEKRA dan anggota KEMAS. Lansan supaya program nukerjaan itu auma konohli ala akasukura kampung itulah. Kono rangkaian lo kono talipaun supaya ulun lo kampung sanang ilo kono menghubungi tuatu urusan lah sama ada pejabat kerajaan. Alasan aku kerajaan juga balun sangkul maina oleh karena setiap akai makau terutama sekali ulun arwalan ulun kono asangkul. Jadi asuang halangan. Umur satu kono lain mai alat dan kedua kono sangkul-sangkul mai pun alat anu untuk nu kabun-kabun mai. Jadi arep ora kerajaan kuliah mantu ramun. Dan ketiga arep musim sebab musim leno pun COVID tu makin lama makin anu asawat kuat. Jadi harap pora perbelanjaan kena bantuan-bantuan buli-buli pio anu lah ditambahin lah. Baik, sekian dahulu berita pagi Sabah. Kepada semua pengundi di Sabah, tunaikanlah tanggungjawab anda sebagai pemilih esok. #BahUndi2020. Tetapi, jangan lupa kita harus patuhi kepada SOP ditetapkan. Pandemik COVID-19 masih belum berakhir. Saya Muhammad Hiyasahlan. Assalamualaikum dan salam hormat.